Malaysia. Kami Liga 3, Liga Malaysia. Secara langsung di Astro. Menjelang Liga Super, of course kita nak adakan satu aktiviti untuk kita merapatkan lagi ukhuwah. Betul. So ini adalah demi rumah kita Scavenger Hunt 2024. Nama pun Scavenger Hunt guys. So ada 6 courses yang you guys kena completekan ataupun task. Yes, 6. Jangan buat sangat eh. Antara 6 tugasnya, mereka kena cari pokok-pokok rimba kita dan lengkapkan fantasy team. Task seterusnya, mereka akan diberikan lagu rimba kita dan tugas mereka adalah untuk membuat music video di mana-mana bahagian sepanjang perjalanan. Seterusnya, cari duta demi liga kita. Lakukan 100 push-up sepasukan. Seterusnya, mereka perlu mencari checkpoint ini dan ada petunjuk yang diberikan seperti Sean Selvarash, Arif Farhan, Adam Nur Azlin untuk mereka dribble bola sebagai satu pasukan ke checkpoint yang seterusnya. Last two adalah saya terpaling tinggi di sini, cari saya. So mereka harus cari highest point dalam trail untuk melengkapkan puzzle dengan susunan yang betul. Okey, seterusnya, setiap satu pasukan perlu melakukan group hug. Fin untuk task kali ini ialah berdekatan dengan pokok terpaling unik yang bersimpul. Dan apabila kesemua 6 task ini diselesaikan dengan masa yang terpantas, itulah pemenang Demi Rimba Kita Scavenger Hunt. Demi Rimba Kita! Demi Rimba Kita! Bukan mudah untuk menjadi tandit Astro. Kita kena masuk hutan, keluar hutan. Kalau tak kontrak tak sign. Kalau tak sign. Kami dari grup Macha Kuning. Kita pastikan semua. Kuning. Tak sinkronnya. Original. Ha ni ni. Go on. Mukairi. Bang. Yo. Eh, mana boleh? Tak boleh. Oh, ini dia. Rimba kita. Betul. Sudah hilang. Minawan Nawawi. Minawan Nawawi. Tim hijau. Tim hijau. Ini kalilah. Nah. Kita kena bersatu hati. Bila tu yang lebih? Grup hijau, grup biru ni satu grup je ni. Mukhairi. Selangor. Mukhairi Ajmal. Ping! Yeah, okay, we have to put this. Team Mukhairi! Team kita jumpa dulu! Kita jumpa dulu! Yang depan kita tutup! Kenapa kata kita buat task lain dulu? Task lain boleh? Okay. Video dia lagu apa? Lagu dia. Cun. Dah. Wait. Grace, what are we supposed to do? Pumping 100 times. Here, pumping yeah. 100 times. Kat sini. Boleh buat lebih. I need to count. Oh. Dah 10 dah tadi. Kita lalu dulu. Okay, ah. We can potong first. So, sepah. Cepat! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3. Ya. Tak payah. Tu ada satu lagi tu. Steady lah orang buat kerja untuk kita. Nur Al-Rawani. Kepah Sherman. Ada ke lagi satu? Nur Al-Rawani. Kepah. 17, 18, 19, 20. Rawat dia lah. Kepah. Jelo. Okay. 100 push-up. Yes. Dan Dana. Okey. Kami nak buat apa? Saya buat 25. Bila lah saya buat Faisal Akia. Okey. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 26 27 28 29 30.
Tak ada chance untuk yolang. Tak apa, tak apa. Tak ada chance, tak apa. Faisal Halim. Tara. Terima kasih. Faisal Halim yang akhir rakit. Satu, dua, dua, tiga, dua, empat, dua, lima. Settle. Lagi lima. Lima je, Mak Yoh. Lima je, Mak Yoh. One, two. Kau orang ajar. Tahu lima kan. One, two, go. One, two, three, four. Okay, thank you. Oh ni duta. Demi dengan kita yang best juga. Oh, kita ke dia orang dah ambil dia, nanti kita mesti akan jumpa lagi. Jalan lagi. Oh, tak boleh ambil yang ni. Tak boleh because dia dah was. Siapa sampai dulu? Tadi ni. Tadi ni. Apa? Sini sini sini. Mantap. Okay. Dia ada 10 lirik tau. First team ah, come here. Oh, first team ya. Yeah. Oh, yes. Kamera akan pergi kat Mayu kan. So Mayu akan baca yang first lyric ikut lip sync jelah. Ah first dan second. Lepas tu 35 H. Aku 35 H. 35 H. Okey dah. Aku akan baca. Come on ping. 1 2 Come on ping. Ping. Come on, come on. Ping. Come on. 7. Pakcik duduk dulu ya. Kalau saya sesat, semua sesat tu ni. Haa. Ada? Wah, wah. Ya, ada. Kau. Baik. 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 Ada tu, siapa? Haa ni. Kau pergi sendiri. Ada ke? Ada tim. Satu kali. Tak tahu kan sendiri. Tak tahu kan. Nama? Nama. Ya. 35 each. 35 each. Okay. Alright. Okay. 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 This one, Yeah. Video. So one group do 100 kan? So that mean kita dah ada 10, 50. Atlet lah 50. Bekas atlet 50 lah. Dah sampai kelab Arab aku main. Tak ada training sini. Siapa lagi? Ah, tu ada. Ada dua ni. Faisal. Okay, okay. Tiga nan. Yep. Okay, kita nak usah ada money fan tak boleh? Cut. Dan settle. Walaupun kita kat belakang, tapi kita dah buat dua. Okay, kita dah settle dua. So we finished two, almost finished third one. First prize hamper dan tangan lah. Group hug biggest tree and get the name of the tree. Biggest tree. You guys saying hi? Ah, oh, their name. We're on a savage hunt. Howie. Tengah.
Yeah. Hide it? Okay. Alright, thank you. Ah, yes. Dominic Chan. Dominic! Right, sabar, sabar, sabar. Yeah, you got one more, one more. Belakang one more. Ada. Orang belakang ada. Park. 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 Oh, midfield. Yeah. Park is defender. Defender? Sihan. Sihan is goalie. Park Tesu is defender. Park Tesu defender lah. CB kan? Sabar. Yuk, rimba, rimba. Lihat lihat alam rimba. Kami macam bertiga. Rimba, rimba. Terak tropika. Rita. Mara rimba. Demi. Sama-sama kita. Rimba, kita. Pihara dunia. Demi. Rimba, macam-macam kita. Semua. Demi. Jaga rimba kita. Ayo kita berjalan di dalam kita, kita. Luasnya pemenangan. Ayo rimba, kita, kita. Oh, power. Alright. One goal, oh, power. One goal, let's go. One good one take. One good take. Oh, instructor dah kena buka. Ada belakang apa ni? Start dia. Orang eh. First question. Point and dribble the balls. Ada bola. Tapi tak ada. Why no name here? It's a sabotage. Someone take out. Look how big she's making. How come big she's three? Why no name here? Someone sabotage. Hey, apa ni? He confirm sabotage. Bagi tahu lah. There's missing name there. 57 lah. Ya, 57. Berapa? 57 and 37. Kosong. Kosong. Nama? Tuduh cabut bang. Okay. Bukti-bukti tak ada nama tau. Macam mana ni? Okay, one more. Ah, yes. Kino tak taruh tu. Hey! Again. Hey. Let me dah habis sikit. Ada tak dong? Dah. Kalau tak je. So tak apa? Tak, mungkin tak ada apa-apa kot. Mungkin memang. Macam tak ada? Kan ada orang apa ni? Orang sabotaj kita. Ada orang sabotaj kan? Ada pasukan lain. I rasa kerja-kerja sabotaj ni. Tak lain tak bukan. Azlan Mubin. Betul. Betul. Kalau main game apa pun. Sebab dia ni, tim dia dah dekat depan tau. Tapi Fariha, mungkin. Memang pokok tu tak ada nama. Kita tak tahu kan? Pokok ke dalam ni ada banyak kot. Bukan 11. Tapi ada banyak. So kalau nak tahu siapa yang dah ke depan, jomlah kita. Kenapa tu? Kita jalan masuk 9 kan? Oh, kita jalan masuk 9 kan? Ha. Yes. Ni macam mana pula ni? Itu pun tak ada juga. So maknanya, sana lah. Sana lah. Kau sana lah. Salah jalan. Terpaksa U-turn. Walaupun tak ada sign U-turn. Kita ingat kita guna sabotaj ke sini? Ya, betul. Pukul 5. Sini lah. Ada masalah ke yang kat depan tu? Mana tahu depan lagi? Jom kita tanya. Nampak macam ada persefahaman di antara pasukan mereka. Mana? Jom kita tengok apa sebenarnya yang tengah jadi. Poin-poin tinggi. Bek, yo. What happened? Cari poin paling tinggi. Mungkin bukan kat sini, guys. Come on! Move! Oh, dia bingung bola agak dia. Aha, ni bola. Dribble. Ah, yes. What's the... So, where we dribble? Okay. Ni. Oh, jatuh. Better stick back. Oh, tak. Eh, siapa yang cabut ni? Oh, ni Sumari, nampak? Kita dah sebelah dah. Sumari. Ha, bro. Yap. Kita boleh aku letak dekat. Koyak sikit tu tak? Kelih. Kita clean normal line. Sumari. Sumari. Last Sumari. Tu ada lagi tu. Ni. Belakang tu tak ada. Tak ada, cukup. Kita dah sebelah dah. Goat Hawk, pokok tinggi kan? Dribble the ball as a team to the next checkpoint. So kita... Nama? 38 or 29? 30 lah. No, we are going to 29 right? Okay, so now, there. So, 38. Masalahnya... Inilah macam... Tak, dia fikir dia seorang je fikir Sapawe Rasen. Apa bang? Lain macam... Nama Sapawe ni kerja. Sapawe Rasen. Izzuan punya kerja. Ke belakang ke kau? Ah, duduk kau ke belakang. Oh, ke belakang ke? Yeah. Janji sentuh sekali kan? Hidalgo. Right back. 19. Last. 20. Baik. Bidi. Thank you, Kimi. Well done. Takkan. Kita tak boleh. Kita semua atlet. Dribble lah sikit. Pick it up. Dribble as a team. Ha, bawa.
Tengok dia akan chip ke dalam. Alamak. Okay, next. Okay, dribble. Highest point. Highest point is the viewpoint. Ada 4 nama lagi ya. Saya dribble bola. Mewakili tim biru. Oh, Shaolin Soccer. And dribble bola sebagai satu pasukan ke checkpoint seterusnya. Bawa bola pergi dribble sana. Correct ah. Pegang ah. Pegang. Ha. Foto dah. Sang Subarat. Hari Farhan. Adam Nur Azli. The first one. Finley. Ah. Okay. Oh. First. Ah, okay. Okay. Tu. Kita. Tu Faizal ni. Sudah buktikan kehebatan aku. Betul ke mana? Number 1 sama dan. Saya dah. Okay, cepat. Okay, okay, turun. You guys number 1. Group has the biggest. Samuel Azim. Hadil is also. Romain Morales. And okay. And Charles. Okay. Pokok paling tinggi dengan pokok berpeluk dia. Dah lepas dengan dua nama. Nasib baik. Jangan buat lawak. Jangan. Jati ke sana. Kelan kita bawa je lah. Bawa je. Dominic. Dominic. Tak kelakar, man. Pak. Siapa? Pak. Pak Tesu. Pak Tesu. Pak Tesu. Man. Saya nama saya je. Eh, sekejap. Ya. Kalau aja 5 tahun lepas datang, kita jumpa lah. Ada lagi you. Shihan. Shihan. Okey, Dan. Okey. Tinggal satu je lah. Pokok je lah. Kan? Group hub pokok dengan ni je. Highest point. Where the hell is the highest point? Oh. Wow, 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 wow. Makyo penyelamat. Ini, oh, Makyo penyelamat. KLCT. So, KLCT. KLCT penyelamat. Manuel Hidalgo. Okay, gambar muka tu kan? Ha? Gambar muka tu ya? Bro. Okay. Okay, done. Okay. Okay. Yes, mata. Woo! Balik. Ada di puting. Ya, ya, ya. Okay. Alright, let's hug it. Go, Pak. Tapi ni 30 tau. Kita okay, okay. Ya. Alright, we're going back to CP1. Betul, betul. Same height, right? Ya, ya. Pulai. Ya, lah. Pukul pulai. Pulai. Ya. Big, yeah. Love you three. Yes, nature. Love okay. You three. Pukul pulai. Makita. I love you. Love you three. Acha. Okay. Oh, nama saya dia cabut. Orang cabut. Ataupun ini Sumayah. Okey, kita dah jumpa satu lagi tim. Satu lagi. Mana ada nama tu? Katanya ada orang nak sabotaj Tim Haji. Macam mana ni? Best sangat ke Tim Haji Zahid? Ini tidak ada. Betul ke ada orang tim sabotaj? Kita orang salah sebenarnya. Hah? Kadang-kadang dia orang tak betul, tapi dia orang salahkan orang sabotaj. Okey, untuk tugas seterusnya, kita kena teka nama player ikut susunan. 1, 2, 3, 4. Dah peluk. Besar gila. Oh, Dan. Pulai. Tinggal ambil video bang. Ha? Video, music video dengan dua players lagi. Kita dah sampai checkpoint mana? Dribble lah. Dribble. Dribble. Tu bola. Mana bola? Tu pilih bola ni je. Bola ni je. Bola. AFC eh? AFC. Ha? Mayo. Aku rasa dribble seorang. Makar. Seorang dribble. Makar dalam acara ni. Yang lain tengok. Yang lain tengok. Wuuu. Tipik. Tipik. Yes. Kami tak ramai tapi kami menang. Sampai kat ujung Mayo, pas kat sorang-sorang. Pas sekarang apa boleh nampak? Ha, macam tu je. Ha. Nampaknya serangan berterusan dilakukan oleh Faiz ke kanan semula, sebelah kiri. Membuka ruang di sebelah kanan pada ketika ini. Ruang kosong. Pakar melepasi barisan pertahanan untuk mara ke bahagian depan. Pastinya jaringan pertama. Satu Ramadan. Sia-sia kita ada reporter. Dua Romel. Hadin mana Hadin? Tu Hadin nombor tiga. Hadin itu nombor tiga? Haa lah. Tahniah Afro. Dah. Syarul Azim. Hadin Azman. Roman, okey. Hang nombor 3. Ya. Ha. Laju juga tadi. Weh. Itu bukan terakhir dah, ada lagi lembap. Eh, botak sampai kita botak. Eh, botak kita kena menang. Kita kalau menang dengan botak, sikit kita mau sorak lagi. Woo! Baik, settle. Sampai. Okey. Okey, dah. Dah. Siap pokok. Ha? Amah. Okey. Okey. Settle. Settle.
Better. Yo. Woohoo. So, we did it. Let's go. Sharp. Ben, cepat Ben. Kita kalah ganti Safi. Cepat, Kish. Kami. Itulah tinggal kita orang. Kita orang dah kabur kan nama. Oh, dia orang buat muzik ni je. Kita video klip dah habis. Okey, kami dah sampai. Okey. Eh, jangan tipu eh. Jangan tipu eh. Dalam semak tu ada 4 orang player. So, anda dikenali susun mengikut turutan. Ramadan. Kan? Ramadan. Afro. Kau nak pusing lagi sekali tak? Oh, tak kelakar bang. Baik tak jumpa 3, kalau satu ke satu. Sebab firasat macam kuat mengatakan kita tertinggal satu. Apa posisi yang tak ada lagi? Defender. Dua defender. Left ya. Obin dengan tu kan? Obin dengan Matthew Davis. Tak batasi. Batasi tu suka kaki kan? Dia tak ada apa. Baby? Ni. Ni lah pokok dia. Pegang. Cium. Anda ada okay. Hidraki, cium pokok tersebut. Alright. Alright, done. Okay. Oh, akhirnya. Mac. Ya. Yeah. Kita dah berjaya. Kita dah berjaya melengkapkan 11 pemain. Peluk pokok dah. Push up dah. Dribble pun dah. Dribble dah. Quiz dah. Quiz dah. Video clip. Video clip dah. What is this, man? Semua ada. Baru sampai. Baru sampai. Walaupun pasukan tim menghabiskan yang terlebih awal, tetapi tak komplit. Kali komplit lah. The first tu hanya cukup 7 poin sahaja. Dan kemenangan berbalik semula kepada pasukan. Video clip sama paling power. Okay, sama. 3, 2, 1, deep all red. Yes. Ready to get. Paling sporty. Okay, paling ready. Sebab semua yang ni. Team orange yang buat. Team orange yang apa? Video clip dengan cara saya. Faham?